Bismillahirrahmanirrahim sambung bacaan buku perangai Bergantung pada diri sendiri edisi khas dengan pengenalan oleh profesor emeritus Hajah Asmah Haji Omar buku karangan pendita Zakbah sekitar tahun 1929 <coughs> siri yang ke-14 Muka surat 36 Masih dalam Bab fikiran kepercayaan dan pegangan agama Orang alim dahulu-dahulu Yang ahli dalam pengajian agama Atau dalam salah satu cawangannya Seperti cawangan tauhid, Cawangan fiqah Cawangan tasawuf Cawangan mentafsirkan Quran cawangan mengumpul dan mengitapkan hadis-hadis nabawi dan cawangan menghuraikan ertinya sebagai sokongan dan penerangan kepada punca-punca ringkas yang diberi dalam Al-Quran. Cawangan falsafah Islam dan lain-lain cawangan ilmu juga. Semuanya telah bersendiri memahami dan menimbangkan segala keterangan Quran dan lainnya dalam hal ini Dengan demikian maka dalam bahagian fiqah umpamanya sehingga setengah daripada mereka telah menjadi pakar tempat orang meminta fikiran dan fatwa dalam perkara itu menjadi sandaran dan ikutan yang diikut atau dihormati orang ilmunya dan pendapatnya dalam cawangan itu Bahkan, setengah daripada mereka hingga telah sampai mencapai martabat mujtahid mutlak, iaitu imam-imam pendiri mazhab, kerana bersungguh-sungguh menjalankan istihad sendiri hingga terjadi mazhabnya sendiri yang berlainan kaedahnya daripada orang lain. Maka oleh sebab banyak orang yang demikian, itulah telah terjadi beberapa mazhab dan bermacam-macam khawl ulama dalam pengajian fiqah agama Islam. Sama ada pada usul al-fiqh dan lebih-lebih lagi pada furu'nya iaitu cabang yang halus-halusnya. Pada bicara ilmu tawhid atau al kita dapati nama besar-besar dan masyur seperti Imam Hasan al-Basri, Matinya tahun 110 Hijrah. Wasa'il Ibnu Atha. Matinya pada tahun 130 Hijrah. Imam Abu Al-Hasan Asy'ari. Matinya pada 320 Hijrah. Imam At-Tahawi. Matinya pada 331 Hijrah. Imam Al-Maturidi matinya pada 333 Hijrah Imam Al-Haramain Al-Junaini matinya pada 478 Hijrah dan muridnya Al-Imam Al-Ghazali mati pada 505 Hijrah dan banyak yang lain semuanya mereka ini pada masing-masing zamannya itu ialah orang yang bebas dan merdeka dan merdeka hati mengambil fahaman sendiri daripada Al-Quran dan Sunnah Nabawi dalam cawangan al dengan memakai panduan ilmu pengetahuan mereka sendiri dan timbangan akal mereka sendiri. Sungguhlah ilmu pengetahuan mereka itu sudah semestinya menurut sepanjang yang telah ada zaman mereka masing-masing itu sahaja. Tetapi titik perhatian kita ialah mereka menggunakan pengetahuan mereka itu tidak sekali-kali terlepas daripada menyertakan bersama-samanya timbangan akal mereka sendiri masing-masing. Bagi memahamkan nas-nas Al-Quran dan Sunnah Dabawi itu untuk menghasilkan keputusan-keputusan yang mereka masing-masing peroleh daripadanya tiap-tiap seorang mereka sendiri memahamkan dan memuji segala pendapat dan pegangan-pegangan agama yang dianutnya atau yang diterimanya dari orang lain atau yang ditolaknya. Mana-mana masalah yang telah sedia diputuskan oleh orang dahulu daripadanya baik oleh gurunya sendiri atau oleh orang lain maka diperiksa dan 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 dipertimbangkannya kembali sendiri kalau didapati sungguh betul dan memuaskan hatinya teruslah diterimanya kalau tidak maka ia sendiri ada pendapat lain dan fahaman lain yang menerbitkan keputusan lain pula dengan demikian kerap kalilah terjadi di antara mereka itu yang murid tidak bersetuju dengan fahaman atau pendapat gurunya. Maka itulah sebabnya pada beberapa perkara dalam cawangan Al-Khayyid ini telah terjadi bermacam-macam pendapat dan pembawaan yang setengahnya menyalahkan pendapat lain dan setengah-setengah pula sehingga sampai kepada had mengkufurkan atau menghukumkan sesat akan pihak yang lain itu di antara mazhab-mazhab yang berselisih dan bertikaian bahkan setengahnya bermusuh-musuhan dalam masalah-masalah tauhid ini ialah mazhab-mazhab yang disebut Jabariyah, Khadariyah, Mu'tazilah, Khurijiyah, Zaidiyah, Imamiyah, Ibadiyah, Syiahiyah as-sunnah wal jamaah dan banyak lain-lain lagi barangkali lebih daripada 73 yang tersebut dalam hadis itu dalam begitu banyak ada yang termasuk di bawah golongan ahli as-sunnah dan ada yang di bawah golongan al-syiah dan ada yang luar daripada keduanya tetapi masih mengaku dalam lingkungan Islam juga sebabnya telah terjadi sekian itu tiada lain melainkan oleh kerana mereka yang jadi pemuka bagi masing-masing puak itu pada masing-masing menerbitkan pendapat sendiri daripada punca-punca ringkas yang diberi di dalam Al-Quran dan hadis-hadis yang mereka anggap benar. Adapun dalam cawangan bicara fiqah atau pengajian hukum-hukum agama, kita dapati khabarnya bahawa dalam tiga kurun abad yang mula-mula kemudian daripada Rasulullah telah ada terdiri atau hampir terdiri tidak kurang daripada 19 mazhab fiqah yang berasing-asing kaedah jalannya dan cara pemahamannya di antaranya termasuklah mazhab yang empat yang masih terpakai lagi sehingga hari ini yang demikian telah terjadi ialah juga oleh sebab masing-masing imam pendiri mazhab itu dan kerap kali muridnya juga telah bersendiri mengambil fahaman dan mengeluarkan pendapat yang tampak kepada pandangan sendiri dari ayat-ayat Al-Quran dan dari hadis-hadis yang diterimanya iaitu pendapat yang dirasakannya lebih baik dan lebih tepat atau sekurang-kurangnya sama baiknya dengan fahaman orang lain yang telah terdahulu. Misalnya Imam Syafi'i matinya 204 Hijrah telah berijtihad sendiri kerana didapati dirinya tidak bersetuju pada beberapa banyak perkara dengan pendapat gurunya Imam Maliki iaitu Malik bin Anas mati pada tahun 178 Hijrah. Demikian pula Imam Malik itu tidak bersetuju dengan beberapa banyak perkara pendapat Imam Hanafi iaitu Abi Hanifah matinya 150 Hijrah dan Imam Hanbali atau Ahmad bin Hanbal matinya 241 Hijrah tidak sempat pula dengan beberapa banyak perkara dengan gurunya Imam Syafi'i Demikianlah tiap-tiap seorang mereka itu tidak mengikut dengan buta tuli sahaja. Barang apa-apa kata gurunya masing-masing. Mereka bersendiri memahamkan apa-apa nas agama dan mengambil keputusan hukum-hukum agama daripada nas-nas itu. Ada tentangnya mereka bersetuju dan sekata antaranya sesama sendiri. Tetapi banyak tentangnya mereka bersesih faham dan pendapat pada asas dan punca sekalian mereka itu tetap berpegang dan mengambil kedudukan di atas tapak yang sama dan satu juga tetapi belainan cara mereka memahamkannya mengikut pengetahuan dan timbangan mereka sendiri sesuai dengan kehendak zamannya dan hal-hal di sekelilingnya masing-masing maka demikian pula mazhab-mazhab fiqah yang lain yang telah ada pada zaman mula-mula dahulu tetapi sekarang telah diketepikan seperti mazhab Al-Shu'ubi iaitu mati pada tahun 104 Hijrah mazhab Al-Zuhri mati pada tahun 124 Hijrah mazhab Al-Auza'i mati pada tahun 150 Hijrah mazhab Al-Sufyan Al-Sawri mati pada tahun 161 Hijrah mazhab Iman Al-Lais mati pada tahun 175 Hijrah. Mazhab Daud Al-Zahiri mati pada tahun 270 Hijrah. Sekian Al-Fatihah untuk Almarhum Pendita Zakba. Al-Fatihah. Auzubillah.